Okey, kita sambung uh, masih lagi bab yang sama, bab 13, uh, 13.2B. Okey, kita tengok soalan yang pertama. Okey, sebuah tangga dengan panjangnya, ini tangga panjangnya 2.5 meter bersandar pada sebuah dinding yang jaraknya 2 meter daripada lantai. Jarak di antara kaki tangga dengan dinding ini dinding ke tangga kaki tangga ni adalah 1.5 meter. So kita nak terangkan sama ada dinding ni tegak ke tak. Okay, so kita andaikan ni adalah sudut 90 darjah. Nah, kalau dia tegak daripada lantai ni, maka dia sudut 90 darjah. So kita nak buktikan dia ni tegak ke tak. Maka kita boleh gunakan konsep teorem. Okay, so yang pertama sekali kita andaikan, kita andaikan yang mana satu hypotenuse. So yang bertentangan dengan sudut sang pelajar ni 2.5 meter ni hypotenuse So kita buat yang macam yang last kali hari tu video yang pertama tu kan yang Nak tentukan hypotenuse uh, segitiga bersudut tegak ke tak So C kuasa 2 sama dengan A kuasa 2 tambah B kuasa 2 Kita nak tengok C kuasa 2 ni sama tak dengan A kuasa 2 tambah B kuasa 2 So, kita andaikan 2.5 ni hypotenuse, 2.5 kuasa 2 So yang lain adalah A dan B 2 kuasa 2 tambah 1.5 kuasa 2 So 2.5 kuasa 2 kita dapat 6.25 meter Kemudian 2 kuasa 2 kita dapat 4 Tambahkan dengan 1.5 kita dapat 1.25 Ok ha, 5, 6, 6. 2.5 6.25 itu seri 2.25 okey so kita tambahkanlah 4 tambah dengan 2.25 so kita dapat 6.25 juga jadi sama sebelah kiri dengan sebelah kanan sama maka kita boleh katakan okey dinding itu tegak Okey, sebab apa dia menggunakan konsep segitiga bersudut tegak. Okey. so kalau tak sama dinding tu tak tegak lah eh? dinding tu mungkin sengit ke macam tu lah alright kita tengok nombor 2 ok dalam rajah sebelah sudut PQR. cari sudut PQR lah ni dia suruh cari sudut ni kita dah belajar dah kan sudut garis dan sudut Okay, so nak cari sudut. Tapi kita nak gunakan teorem. Okay, kita nak gunakan teorem. Okay, so yang pertama sekali, kita tak tahu sudut ni berapa. Okay, so terbagi kepada dua segitiga. So ni segitiga yang pertama, PQS. Dan QRS ni segitiga yang kedua. Okay, yang segitiga yang kedua boleh cari sebelah sini. Sudut RQS. Kita cari dulu sudut RQS. Ingat tak kita belajar Uh, nak cari sudut dalam segi 3 sudut pedalaman uh, segi 3 180 darjah tolakkan dengan 45 darjah tolakkan dengan 65 darjah uh, ok so, 180 tolak 45 tolak 65 kita dapat 70 darjah so dekat sebelah sini dekat sudut RQS ni 70 darjah Okay, so now kita nak cari sudut PQS pula. Ha, ni. Yang sebelah sini pula. Ha, yang cikgu lorikkan ni. Ha, berapa sudut dia? Ha, dia tak bagi sudut. Dekat sudut yang dekat P dia tak bagi. Dekat S pun dia tak bagi. Ha, macam mana kita nak cari? Okey, So, tapi dia bagi nilai panjang. Okay. Ha, 8, 10, 6. So, sekarang ni kita nak tentukan. Gunakan teorem Pythagoras. Kita nak tengok. Adakah sudut dekat sini 90 darjah? Okey, sudut, uh, segi 3 bersudut tegak kan? So, adakah dekat situ bersudut tegak? Maka kita kena buktikan. Ha, Sama macam soalan 1 tu. Okey, so C kuasa 2 sama dengan A kuasa 2 tambah B kuasa 2. So, kita ada 10, 8, 6. So, kita andaikan 10 yang paling panjang ni high, adalah sisi hipotenus. So, yang lain 8 dengan 6 ni yang bukan hipotenus. So, 8 kuasa 2 tambah 6 kuasa 2. So 100 kuasa 2 eh 10 kuasa 2 100 8 kuasa 2 64 tambah 6 kuasa 2 36. So kita nak tengok sama tak 64 tambah 36. Okey 64 tambah 36 100. Maka sama. Maka kita katakan sudut PQS adalah 90 darjah. So kita nak cari sudut PQR R ha, ni semua ni so kita tambahkan lah ok uh, 70 darjah tambah 90 darjah so kita dapat 160 160 darjah ok untuk soalan yang uh, soalan 13.1 ok uh, soalan yang pertama ok dalam rajah di sebelah PQR ialah garis lurus hitungkan panjang QR. Ha, ni QR. Dia nak cari QR. So, saya letak dekat situ X. So, QR. So, ada dua segitiga bersudut tegak. Yang besar ni yang pertama ni yang kedua. So, nak cari X kita gunakan segitiga yang yang kedua ni lah. Okay. Uh, tapi masalahnya dekat SQ ni tak ada panjang dia. Yang ada SR tak boleh satu. Dia kena ada dua. Okay. Uh, tapi kita ada segitiga yang pertama ni. Okey, kita boleh gunakan segitiga yang pertama ni untuk kita cari SQ. Okey, so ni 90 darjah. So, yang bertentangan dengan 90 darjah adalah 34. So, bila dah ada nilai 34, kita boleh cari panjang SQ ni. Aa, cikgu namakan panjang SQ ni Y. So, kita nak cari Y. Y kuasa 2. So, ni soalan pertama. Sama dengan so hypotenuse 34 so bila kita dah tahu hypotenuse kita gunakan tolak eh gajah pula 34 kuasa 2 tolakkan dengan 30 kuasa 2 case okay, so 34 kuasa 2 kita dapat 1156. 30 kuasa 2 kita dapat 900 So, 1,156 kita tolakkan dengan 900, kita dapat 256. So, Y sama dengan, jangan lupa kita punca kuasa 2, 256. 256, kita dapat 16. So, Y panjang SQ ni kita dah dapat 16, maka bolehlah kita cari panjang QR uh, X tu yang cikgu namakan X tu so dekat Y ni kita dah tahu dah dia 16 ok kita cari X so ni segitiga bersudut tegak so 20 yang bertentangan dengan uh, sudut tegak so 20 ni adalah hypotenuse jadi kita dah tahu hypotenuse kita gunakan konsep tolak uh, kalau kita nak cari hypotenuse kita gunakan konsep tambah so 20 kuasa 2 tolak 16 kuasa 2 Ha, uh, nak tolak ni jangan main tolak je tau dia okay, yang panjang hipotenus tolak yang sisi satu lagi okey yang paling panjang tolak yang sisi satu lagi so 20 kuasa 2 kita dapat 400 tolakkan dengan 16 kuasa 2 kita dapat 256 so kita tolakkan okay, 400 tolak 256 kita dapat 144 So X sama dengan Jangan lupa punca kuasa 2 144 Kita dapat 12 cm Maka QR ialah 12 cm Ok so soalan ni 2 markah Kita dapat Y tadi 1 markah Kemudian kita dapat QR 1 markah Ok kita tengok soalan yang kedua pula Soalan yang kedua pula dalam rajah di sebelah, PQR dan RST ialah garis lurus. Ha, ni, PQR ni, PQR, RST ialah garis lurus. Dan di sini ada sudut 90 darjah. K okay, dia suruh hitung perimeter. Apa ha, perimeter ni panjang keliling. Ha, yang berlorek sahaja. S, T, T, P, P, Q, Q, S. Ha, so, kena tambahkan empat sisi ni. Okey, panjang 4 sisi ni kita kena tambahkan. Perimeter adalah panjang panjang keliling bentuk poligon. Alright. Okey, so masalah ni sekarang ialah kita tak tahu ST ni berapa, panjang ST ni berapa, panjang QP ni kita tak tahu berapa. Okey, cuma dia bagi kita segi tiga tegak. Okey, tengok sini. sekejap eh cikgu padamkan yang bulat ni dulu. Okey, sekarang ni okey, ha, kita nak kena cari berapa ST, berapa QP. Okey, so nak cari ST mestilah 12 ni tolakkan dengan RS ni. Okey, ah ha, ni. Ha, yang Z ni. Ah ha, okey. Nak nak pakai RS boleh, nak pakai Z, nak letak huruf sendiri pun tak apa, tak ada masalah. 12 tolak dengan Z ni barulah kita dapat panjang ST ni tapi z ni tak ada bacaan maka kita kena gunakan segi tiga bersudut tegak ni untuk kita carikan z okey ah ha, 3 dengan 5 ni so kita cari dulu hypotenuse ah ha, 5 ni adalah hypotenuse okey jadi kita nak cari z kuasa 2 so bila kita dah tahu hypotenuse ada kita gunakan tolak so 5 kuasa 2 tolak 3 kuasa 2 So 5 kuasa 2 25 tolak 3 kuasa 2 9. So kita dapat 16. So jangan lupa punca kuasa 2 16. So kita dapat 4. So maka Z ini adalah 4 cm. So bolehlah kita cari X tu panjang ST tu. So X sama dengan 12 tolak 4. So 8 cm. So dekat X ni 8 cm So selesai dah ST Ok kemudian kita nak cari uh, Sekejap cikgu padam Nanti tak nampak uh, Ok So kita nak cari panjang QP Alright uh, Jadi bila kita nak cari panjang QP So mestilah kita kena tahu Panjang R ke P ni Tolakkan dengan 3 ni So cikgu namakan panjang RP ni adalah Uh, uh, w okay, uh, nak pakai RP pun boleh uh, PR pun boleh, nak pakai W pun boleh ok, so macam mana kita nak cari panjang dia so kita ada segitiga bersudut tegak yang besar ni kita ada 12 cm R T, kita ada 13 cm, so bolehlah kita carikan panjang PR ni, alright, so tentukan yang mana hypotenuse dia so 13 ni adalah hypotenuse dia jadi untuk kita cari w ni untuk kita cari w kuasa 2 so bila kita dah tahu hypotenuse maka kita gunakan konsep tolak 13 kuasa 2 tolak 12 kuasa 2 so 13 kuasa 2 169 tolakkan dengan 12 kuasa 2 144 so bila kita tolak kita dapat 25 jangan lupa punca kuasa 2 25 So punca kuasa 2, 25, kita dapat 5. So W ni 5, maka bolehlah kita cari panjang yang kecil ni Y. Macam mana nak cari Y? So 5, tolaklah dengan 3. So kita dapatlah 2 cm. So dekat QP ni 2 cm. So kita dah ada 4, 4 dah. 13, 2, ni berapa ni? 13, 2, 5 dan 6. 8. So perimeter uh, PQST, uh, berlurik, eh P Q S T ah kawasan bulrik kan P Q S T sama dengan so tambahkanlah semua 13 tambahkan dengan 2 tambah 5 tambah 8. So jawapannya 20 28 cm. Okey. So, soalan ni 3 markah. Kita dapat 8 cm 1 markah. Kita dapat 2 cm panjang yang kecil ni QP 1 markah. Kemudian kita dapat perimeter 1 lagi markah. Okey. So selesailah dua soalan. Kita tengok soalan yang ketiga pula. Okey, sebetas tali panjangnya 7 ani tali ni. Okey, panjangnya 7.2 meter telah diikat pada puncak sebatang tiang bendera. Hujung tali diikat pada tanah mengufuk seja sejauh 4.5 meter daripada tiang kaki tiang ni. Okey. So hitung tinggi. Ha okey. So diberi macam uh, macam segitiga bersudut tegak lah bentuk dia kan. Okey. So kenapa si hypotenuse so 7.2 ni hypotenuse. So kita nak cari uh, x berapakah tinggi tiang tu. Okey. So soalan 3 X kuasa 2 sama dengan So, hypotenuse dah tahu So, gunakan konsep tolak 7.2 meter Tolakkan dengan 4 eh, kuasa 2 Tolak dengan 4.5 Kuasa 2 Ok, so 7.2 Kuasa 2 Kita dapat 51 51 perpuluhan 84 Tolakkan dengan 4.5 Kuasa 2 Kita dapat 20.25 Ok, kemudian kita tolaklah 51.84 Tolak 20.25 So, kita dapat 31.59 Ok, jangan lupa punca kuasa 2 So, punca kuasa 2, 31.59. Tekan je lah calculator. Punca kuasa 2, 31.59. Kita dapat 5.6204. Panjang lagi lah. So, jawapan nak 2 tempat perpuluhan. So, manakah kedudukan 2 tempat perpuluhan yang kedua? 6. Yang pertama ni, 2 ni. Okay, kita tengok sebelah dia. 0. So, tak perlu tambah 1. So jawapannya 5.62 meter okay, Soalan ni meter eh So hati-hati Okay, last sekali soalan nombor 4 Sebuah kapal bermula dari O Okay, ni O Okay, kejap eh Kena guna pembaris ni nak lukis Okay, kemudian Dia bergerak dari barat daya Okey, sejauh 3 300 meter. Ha ni. Ha, ni barat daya. So kalau soalan ni awak tak tahu barat daya dekat mana, memang awak tak boleh nak jawab lah. Okey, ha, kena tahu. Ha, barat daya. Ha, ni kita punya kompas ulam Timun, Sambal, Belacan, Utara, Timur, selatan barat. Ha, kalau dekat atas ni antara utara dengan barat kita panggil dia barat laut. Okey, kalau barat dengan selatan kita panggil dia barat daya. So dia bergerak ber barat daya sebanyak 300 meter ah, kilometer. So saya, saya suka kalau soalan macam ni saya kalau tak dengan baraja saya suka lukis. Okey, ah, ha, nanti saya lagi lagi faham. Okey, kemudian dia kata apa lagi? Okey, kemudian lepas pergi barat daya sebanyak 300 km. Kemudian dia pergi ke arah barat laut sejauh 450 km. Ha, ni dari sini dia pergi barat laut pula. Okey. Sejauh 450 km. Okay. Kemudian hitungkan jarak kapal dari titik O. Okey, uh, jarak akhir ni dengan titik O ni, uh, berapakah panjang jarak dia? Okey, sekejap Jawap eh. Ha uh, ni. Okey. So ni O tadi, ha uh, ni last kali dia berhenti. So berapakah jarak dia Maka kat sini adalah segi 3 bosan. Teka. So jarak yang kita nak cari ni Jarak antara O dengan jarak akhir dia So kita letakkan X Jadi X ni adalah hypotenuse Nampak ha, ni 90 darjah Okey bertentangan So bila kita nak tahu Kita nak cari hypotenuse So kita kena tambah ha, Kalau kita dah tahu hypotenuse Tolak kalau kita nak cari hypotenuse, panjang hypotenuse kita kena tambah. So tambah dua sisi ni, 300 kuasa 2 tambah dengan 450 kuasa 2. Okay, 300 kuasa 2 kita dapat 90,000 tambahkan dengan 450 kuasa 2 kita dapat 200 2000 oh 5 uh, 202,500 uh, uh, So kita tambahkanlah okay, uh, 202,500 tambahkan dengan 90,000 So, kita dapat 292,500. Uh, jangan lupa punca kuasa 2. Jangan lupa punca kuasa 2. So punca kuasa 2 2 292500 kita dapat 540.8326. Okey, ha berikan jawapan dua tempat perpuluhan. So ni dua tempat perpuluhan, tengok sebelah dia 2. So kita bundarkan, tak perlu tambah 1. Okey, macam ni kita nak tahu dia tambah satu bila sebe nombor sebelah dia tu nombor 5 atau nombor 6, nombor 7, nombor 8, nombor 9. Ha, kalau nombor ni kita kena tambah satu. Ha, sebelah dia ni tahu, bukan dia sebelah dia. Okey, ha, kalau kosong 1 2 3 4, kalau yang ini tambah kosong. Ha, so 2 tambah kosong, 3 ha, tambah kosong 3 lah. So tak payah tambah apa-apalah sebenarnya. Okey, 540.8 3 km. Okey, untuk soalan ni a uh, satu markah aje. Ha ni je satu markah. Alright. Okey, so selesai dah soalan 3, soalan 4 itu sahaja untuk bab 13. So Uh, saya harapkan pelajar buat dulu dan kemudian semak. So, boleh gunakan video ni untuk ulang kaji sebelum peperiksaan. Itu sahaja. Terima kasih.